Wabak COVID-19 yang melanda negara merubah lanskap ekonomi tidak terkecuali sektor pendidikan tinggi dengan pemberian uh, pakej rangsangan ekonomi sebanyak 250 bilion ringgit yang diumumkan oleh Perdana Menteri semalam bersama dengan saya sekarang Profesor Insinyur Teknologi Dr. Arbadlishah uh, jadi Prof um, bagaimana prof melihatnya dalam uh, menangani wabak COVID-19 dan juga impaknya kepada ekonomi Okay. Terima kasih. Uh, saya melihat uh, pekerjaan rangsangan ekonomi ini bagus. Eh. Uh, terima kasih kepada Perdana Menteri lah atas uh, inisiatif beliau dan juga semua uh, para kabinet yang telah membincangkan isu ini. Uh, kalau dilihat, inilah waktu yang paling kritikal sebenarnya di dalam waktu PKP ini di mana semua orang tidak boleh keluar dan uh, sudah pastinya impak ekonomi itu sangat besar dan uh, pekerjaan rangsangan RM250 250, uh, bilion itu sudah pastinya boleh membantulah masyarakat uh, menangani masalah dalam keadaan kritikal ini. Tapi harus diingatkan ini hanyalah bantuan sementara. Dia bukan untuk long term. Ini hanyalah short term mekanisme untuk membantu dalam saat ini. Dan saya berharap kerajaan boleh menimbangkan atau melihat dari segi bagaimana boleh membangunkan semula ekonomi Malaysia. Lah. Sebab pastinya banyak syarikat-syarikat akan gulung tikar sebenarnya kalau kita tidak menangani masalah ini. Dan sekali lagi saya harus ingatkan pakej rangsangan ini untuk short term. Jadi saya berharap Harap ada rakyat-rakyat mendapat bantuan ini supaya menggunakan, menggunakan duit itu sebaik mungkin lah. Sekali lagi dia short term bukan long term. So uh, sangat uh, terima kasih sekali lagi kepada pihak kerajaan dan juga uh, long term saya rasa pihak kerajaan kena duduk dan uh, fikirkan uh, perancangan yang berikutnya. Baik Prof, uh, bagaimana pula Prof melihat dengan uh, pemberian sebanyak RM200 uh, kepada pelajar IPT dan juga apa yang boleh uh, sebagai NAP Chancellor, apa yang boleh Prof saran kepada uh, pelajar untuk uh, menggunakan uh, bantuan tersebut? Untuk anak-anak muda, uh, saya berharap mereka ni dengan terlalu gairah sangat dapat duit RM200 ni, sebenarnya tidaklah banyak, tetapi untuk pelajar-pelajar yang terutamanya M40, B40 gunakan duit tu untuk membeli makanan lah bagi saya, sebab dalam kritikal keadaan yang begini sebenarnya yang yang kita nak tu uh, makanan lah so kalau uh, pelajar pelajar ni uh, mendapati ibu bapa mereka susah so mereka boleh sumbangkan semula duit ni kepada keluarga di rumah lah kalau itu menjadi kritikal dan uh, ingatlah ini sekali lagi ni temporary measure jadi pelajar pelajar jangan boros lah uh, kena lihat apa prioriti uh, yang diperlukan dengan sumbangan RM200 ini Baik banyak kali Prof tekankan bahawa aa, perkara ini adalah perkara yang aa, singkat short term. Eh. Baik Prof kita nak tengok kat sini sebenarnya apa yang dapat lihat ini, ini GPS tracking system apa fungsinya Prof? Okey yang ini Alhamdulillah kami ini sebuah salah sebuah universiti berinovasi kata apa tu? Jadi sebenarnya kami telah aa, aa, pada waktu sebelum ini kami hanya merancang untuk membuat time attendant di universiti. Tetapi sebabkan aa, berlakunya wabak aa, COVID 19 ini di mana perintah seperti tidak boleh keluar rumah itu dilaksanakan. Jadi kami meminta uh, staff di Besar ICT untuk membangunkan sistem untuk melihat uh, pergerakan ataupun lokasi staff dan juga pelajar masing-masing. Jadi dengan sistem ini kita boleh, uh, kita tak dia orang masukkan data masing-masing kita mencadangkan mereka untuk meletakkan lokasi masing-masing untuk kita uh, masukkan dalam sistem database kita ini untuk melihat lokasi mereka. Jadi tujuan kita sebenarnya untuk memastikan bahawa staff kita dan pelajar kita dalam keadaan yang selamat dan juga berada di lokasi-lokasi yang uh, selamat. Uh, jadi sistem ini kalau dilihat ya yang ni. Uh, kalau nampak uh, ni eh? boleh boleh uh, ni tekan sini so kita tahu siapa yang berada di sini ni contoh dia suria uh, so dia berada di kawasan ini dan kita telah buat penambahbaikan melalui uh, database yang dikeluarkan oleh KKM tentang zon-zon merah dan sebagainya itu so kita telah membuat uh, apa tu profiling kawasan-kawasan yang merah ini adalah kawasan bahaya dan kita akan memaklumkan kepada staf kita yang berada di situ untuk lebih berhati-hati dan ini untuk staf untuk student juga kita ada boleh buka student sikit jadi untuk sudah pun kita tahu lokasi mereka lah so kita bila uh, PKP ni telah tamat so apabila kita merancang untuk mereka balik ke universiti kita akan pastikan lah kawasan-kawasan uh, pelajar yang berada ni, kawasan zon merah untuk kita uh, menangani waktu dia orang kembali ke kampus semula. Jadi prof macam mana ia berfungsi prof? Uh, diberikan satu GPS tracker ke ataupun menggunakan uh, telefon bimbit ke macam mana? Okey okey dia uh, dia kita kita ada satu web, web link uh, yang di mana uh, semua link itu diberikan kepada pelajar untuk memasukkan data uh, mereka terutama nombor star dan nombor IC lah. Selepas so, itu kita ambil lokasi mereka untuk dipaparkan dalam sistem uh, GPS ini. Uh, itu dia teknologi terkini dan inovasi kepada uh, pihak Unimap sebenarnya terima kasih prof terima kasih um, semua kerana uh, anda duduk ke rumah dan juga kerana um, terima kasih kepada rakyat tugas dengan sepuri terima kasih Ryan atas perkongsian yang sangat menarik di Perlis